Rumah makin panas. Silau tak boleh tengok TV. Jom pasang Tinted, sejuk dan selesa sepanjang hari. Hari ni kami ada buat pemasangan Tinted rumah di Kajang Selangor. Sebelum pasang Tinted, tim kami akan cuci dulu cermin tingkap bagi buang segala kotoran di cermin. Owner minta pasang Tinted gelap supaya dapat halang cahaya panas masuk ke dalam rumah. Kami suggest Tinted SICH 08 Black USA. Tinted ni dapat halang cahaya panas 5%, tolak panas 90% dan gelap 95%. Bila pasang Tinted ni, dapat rasa perbezaan, rumah menjadi lebih redup dan sejuk. Dan juga dapat jaga privasi rumah, dari luar orang tak boleh nampak dalam rumah. Owner rumah sangat puas hati selepas pasang Tinted ni. Dia dah boleh jimat guna elektrik, tak perlu pasang aircon dan kipas secara serentak. Kalau korang pun nak rumah rasa sejuk, redup dan ada privasi, jom cepat-cepat WhatsApp kami. Kami boleh bantu korang, kami ada banyak pilihan Tinted, harga pun berpatutan.